Selamat tengah hari, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam segmen Semasa 12 edisi yang ke-2 November. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah amat kecewa dengan keputusan tiada kes oleh Jawatan Kuasa Penyiasatan mengenai pemalakan haram di Bintulu. Beliau berkata ia mencerminkan keputusan tidak profesional dan unit penguatkuasaan perhutan melakukan tangkapan dan penyitaan kayu balak serta jentera berat tanpa siasatan sewajarnya. Menurutnya, kerajaan negeri sedang berusaha menghapuskan pemalakan haram dan apabila keputusan tiada kes dibuat, ia mencerminkan bahawa penebangan pokok dan pemalakan yang dilakukan adalah mematuhi undang-undang berkaitan tanah. Beliau turut menyeru Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia menyiasat sama ada terdapat sebarang unsur pegawai bertindak di luar kuasa mereka. Penggunaan peranti untuk memudahkan orang ramai menyemak status kawalan imigresen akan diperluaskan ke beberapa pintu masuk negara mulai bulan ini. Perkara itu dimaklumkan Ketua Pengarah Jabatan Imigresen Datuk Seri Mustafar Ali selepas melihat keberkesanan penggunaan peranti berkenaan dalam mengelak kesesakan di pintu sempadan akibat isu kawalan imigresen. Beliau kata peranti itu bukan baru dan sudah mula diperkenalkan bulan lalu di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan akan diaplikasikan di KLIA 2 serta bangunan Sultan Iskandar di Johor tidak lama lagi. Beliau berkata demikian ketika ditemui sewaktu mengetuai OPS bersepadu bersama pelbagai agensi termasuk agensi kawalan sempadan dan Jabatan Pendaftaran Negara di Sungai Petani. Kata beliau, selain penggunaan peranti itu, orang ramai juga boleh melayari laman sesawang Jabatan Imigresen sspi2.imi.gov.my untuk membuat semakan berkenaan. Berita itu tadi mengakhiri segmen Semasa 12 hari ini. Saya Menur Ruben, terima kasih. Jangan lupa like dan kongsi video ini hanya di youtube.com/tvsarawakofficial. Saya Menur Ruben, anytime, anywhere.